Hai murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang kenali 12 bulan dalam setahun. Nama-nama bulan. January, February, March, April, May. Untuk aktiviti di muka surat 41, murid-murid hanya perlu menulis semula nama-nama bulan di kotak yang disediakan. Aktiviti keluarga pada hujung minggu. Murid-murid warnakan gambar di muka surat 43. Aktiviti keluarga pada hujung minggu. Warnakan. Ulang kaji. Warnakan jawapan yang betul. Baiklah murid-murid, sampai jumpa lagi. Selamat belajar. Jangan lupa subscribe, like dan share tau.